Hai guys, so hari ni saya nak buat video pasal TikTok Shop juga. Tapi yang ni update terbaru daripada TikTok, okay? So walaupun korang dah cukup 1000 followers, tapi korang still tak boleh lagi join TikTok Shop partner ataupun TikTok Shop program lah. Untuk buat beg kuning tu, korang kena ada 1000 follower dan juga 30 hari aktif. So maksudnya korang kena buka TikTok selama 30 hari. Maksudnya kalau korang buat akaun baru kan, korang buat akaun baru, lepas tu korang pergi masuk tambah follower, macam saya ajar dekat situ kan, cara tambah follower, cara buat cepat naik follower apa tu semua sekali tu kan, buat video ke apa ke. Walaupun korang dah cukup 1000 follower, tapi kalau korang tak aktif selama 30 hari, memang takkan dapat. Okey, walaupun dah cukup 1000 follower. Syarat yang kedua adalah korang mestilah umur 18 tahun ke atas lah. Yang tu normal lah, 18 tahun ke atas, 1000 follower. Dan yang paling baru sekali adalah 30 hari aktif dekat dalam TikTok, baru korang boleh munculkan beg kuning tu. Okey, kalau korang rasa video yang macam ni bermanfaat untuk korang, boleh tekan dulu button subscribe, like dan juga share. Saya akan kongsikan banyak lagi info-info yang terbaru guys. Okey,